Kerajaan diminta menjelaskan keistimewaan yang diberi kepada bekas Perdana Menteri, Datuk Seri Najib Tun Razak, yang didapati bersalah oleh Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rayuan. Ketua Penerangan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Johor, Mohamad Solihan Badoktori mempersoalkan, sama ada keistimewaan itu diberi mengikut lunas undang-undang atau atas dasar lain. Katanya, keistimewaan itu harus dipastikan sama ada diberi berdasarkan budi bicara, mengenang jasa dan mengikut kuasa pentadbiran, ataupun mengguna budi bicara menerusi akta ditetapkan. Selain soal keistimewaan menangguh hukuman dan memiliki pasport antarabangsa, kerajaan wajar menyemak hak beliau bebas bergerak dalam negara dan kedudukannya sebagai ahli parlimen. Semua ini mesti dibezakan, sama ada ia satu keistimewaan ataupun hak mutlak yang dijamin atau dilindungi undang-undang. Jika keistimewaan kepada Najib diberi tanpa menggunakan kuasa undang-undang, maka keistimewaan itu mesti ditamatkan serta-merta kerana ia bakal memberi pelbagai impak buruk, katanya dalam kenyataan, di sini hari ini.